Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah yang masih lagi diberikan nikmat kehidupan, nikmat kesihatan, nikmat iman dan Islam, yang insyaAllah kita ingin mengisi malam ini antara maghrib isyak kita dengan bacaan ayat suci Al-Quranul Karim beserta tadabbur mengambil kefahaman dari ayat yang kita baca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. InsyaAllah muslimin muslimat yang dimuliakan, kita akan membaca dari ayat yang ke-52 surah Ali Imran, muka surat yang ke-56, juzuk yang ke-3. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا به واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلو عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا
فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعد أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوا وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وقال الطائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم يختص برحمته من يشاء الله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين
إِنَّ الَّذِينَ يَشْتَرُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ وَأَيْمَانِهِمْ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ لَا خَلَاقَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُم بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به
أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. صدق الله العظيم. الحمد لله. Telah pun kita membaca beberapa muka surat daripada Al-Quran, beberapa ayat daripada ayat suci Al-Quranul Karim, iaitu bermula ayat yang ke-52 hingga ayat yang 91 surah Ali Imran. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah, insyaAllah kita nak mengambil kefahaman dari beberapa ayat yang kita baca. Dan sebenarnya ayat yang kita baca ni panjang, cuma kita nak petik dari ayat-ayat yang kita baca, mudah-mudahan dapat kita mengambil kefahaman. Kerana dengan memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, maka jiwa hati kita menjadi tenang. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub, bahawa sesungguhnya dengan mengingati Allah maka hati-hati manusia menjadi tenang. Muslimin muslimat rahimakumullah. Suka saya memetik ayat yang ke-54 hingga ayat yang ke-60. Ya, lebih kurang ada 7 ayat dari ayat yang telah kita baca sebentar tadi. Ayat-ayat yang kita baca ni banyak mengisahkan tentang Nabi Allah Isa alaihi salam. Kerana itu nama surah ini dinamakan dengan Ali Imran, itu keluarganya Imran. Kerana nasab Nabi Allah Isa alaihi salam itu daripada Maryam. Maryam adalah anak Imran. Ya, yang disebutkan dalam riwayat, umpamanya dalam kitab Tafsir Nurul Ihsan, bahawa Imran mempunyai isteri yang bernama Hannah. Maka Allahumma salli ala Muhammad yang kita baca sebelum ini, iaitulah ayat yang ke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. Ayat yang ke-35 yang kita baca dulu ya, sebelum ini, bahawa ingatlah telah berkata isterinya Imran, Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara. Ketika isterinya Imran berkata atau berdoa kepada Allah, Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku bernazar kepadamu apa yang ada dalam perutku. Ma fi batni muharrara, apa yang ada dalam kandunganku ini menjadi hamba yang mengabdi kepadamu. Muharrara ini merdeka, tapi disebutkan apa, hamba yang di apa itu diserahkan untuk mengabdikan diri kepada Allah. Fataqabbal minni, maka terimalah daripadaku, katanya Hannah isterinya Imran, innaka antas samiul alim, sesungguhnya kau lah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Maka pada keinginan dan hasrat pasangan ini berkehendakkan anak lelaki. Kerana anak lelaki lah yang apa itu yang disediakan sebagai hamba yang mengabdikan diri kepada Allah, yang duduk di rumah Allah, yang duduk di masjid, yang menjadi apa itu kita katakan pegawai yang duduk di masjid. Tetapi kerana izin kehendak Allah Subhanahu wa taala mengurniakan anak, anak perempuan. Rabbi inni wada'tuha untha. Ayat seterusnya. Baik, maka kisah ini yang Allah rakamkan dalam Al-Quran, dan kemudian setelah itu lahirlah Maryam. Kemudian Maryam ini diletakkan di apa itu di rumah Allah di masjid, dan dijaga atau dirawat oleh Nabi Allah Zakaria. Nabi Allah Zakaria, Allahumma salli ala Muhammad, menjaga atau merawat Maryam. Baik. Kemudian sampai ketika Maryam ini dewasa, kemudian Allah Subhanahu wa taala memilih Maryam ini
apa itu menjadi ibunya Nabi Allah Isa alaihi salam. Ya. Yang mana disebutkan dalam ayat yang ke-47 yang telah kita baca dulu. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kadzalika Allahu yakhluqu ma yasha. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Itu respon Maryam. Setelah mana malaikat menyampaikan berita gembira kepada Maryam bahawa Maryam akan mengandung. Itu ayat 45. Idz qalatil malaika ya Maryam inna Allah yubashshiruki bikalimatin minhu. Ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya. Ingatlah ketika para malaikat berkata, wahai Maryam, sesungguhnya Allah menyampaikan khabar gembira kepadamu tentang sebuah kalimat, iaitulah seorang putera namanya Al-Masih Isa bin Maryam, seorang terkemuka di dunia dan di akhirat dan termasuk orang-orang yang didekatkan kepada Allah. Maka setelah malaikat menyampaikan berita gembira kepada Maryam, maka respon Maryam, qalat rabbi anna yakunu li walada. Maka kata Maryam, ya Tuhanku, bagaimana mungkin aku akan mempunyai anak? Walam yamsasni bashar. Padahal tidak ada seorang laki-laki pun yang menyentuhku. Qala kadzalikallahu yakhluqu ma yasha. Allah berfirman, demikianlah Allah menciptakan apa yang Dia kehendaki. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Apabila Dia kehendak menetapkan sesuatu, Dia hanya berkata kepadanya, kun, jadilah, fayakun, maka jadilah dia. Muslimin muslimat rahimakumullah. Maka itu awal rentetan kisah yang Allah rakamkan, kisah keluarganya Imran. Daripada keluarga Imran inilah lahirnya Nabi Allah Isa alaihi salam. Maka setelah mana Nabi Isa diangkat menjadi Nabi dan Rasul, pelbagailah perancangan makar jahat musuhnya Nabi Isa alaihi salam. Kemudian Allah terangkan dalam ayat yang ke-54, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin, dan mereka orang-orang kafir membuat tipu daya, membuat perancangan makar, buat perancangan jahat. Wa makarallah, Allah pun membalas tipu daya perancangan jahat musuh. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik pembalas tipu daya. Maka kemudian kisah Nabi Allah Isa alaihi salam diangkat, ya. Itulah Nabi Allah Isa alaihi salam diangkat, yang disebut dalam ayat 55, id qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yaumil qiyamah. Ingatlah ketika Allah berfirman, wahai Isa, aku mengambilmu dan warafi'uka, dan mengangkatmu kepadaku, serta menyucikanmu dari orang-orang yang kafir, dan menjadikan orang yang mengikutimu di atas orang-orang yang kafir hingga hari kiamat. Kemudian kepadaku engkau kembali, lalu Allah beri keputusan tentang apa yang kamu perselisihkan. Kemudian datang ayat 56 dan 57. Ayat 56 menjelaskan tentang golongan yang kafir, manakala ayat 57 menjelaskan tentang golongan hamba yang beriman, ya, beriman dengan Nabi Allah Isa dengan sebenarnya, ya, sebagai Nabi Rasul, beriman dengan Allah Subhanahuwataala, Nabi Allah, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ayat 56. Fa ammal ladzina kafaru fa u'adzibuhum 'adaban shadidan fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Maka adapun orang-orang yang kafir, akan aku azab mereka dengan azab yang sangat keras, adaban syadidan, azab yang sangat keras, azab yang sangat pedih, fi dunya wal akhirah, di dunia dan juga di akhirat. Wa ma lahum min nasirin, sedang mereka tidak memperoleh sebarang pun pertolongan. Itu Allah gambarkan adab kepada orang yang kufur kepada Allah, kufur kepada para anbiya wal mursalin alaihi musallatu wassalam. Kemudian datang selepas Allah cerita adab kepada orang kafir,
Kemudian Allah cerita nikmat ganjaran kepada golongan yang beriman. Wa ammal ladzina amanu wa 'amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbul zalimin. Dan adapun orang yang beriman dan melakukan kebajikan, melakukan amal soleh, maka dia akan memperolehi dan dia akan memberikan pahala kepada mereka dengan sempurna. Wallahu la yuhibbul zalimin, dan Allah tidak suka kepada orang yang orang yang zalim. Muslimin muslimat rahimakumullah. Ayat 56 Allah cerita azab orang kafir. Datang ayat yang ke-57 Allah cerita nikmat ganjaran orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala secara berurutan, sebagai nak memberikan pelajaran dan pengajaran kepada hamba yang benar-benar beriman kepada ayat Allah. Hamba yang benar-benar beriman kepada ayat Allah akan berasa takut dengan azab Allah, maka terhindar ataupun menjauhkan diri daripada tergolong dalam golongan yang kufur kepada Allah. Demikian golongan yang beriman bila mana mendengar ayat-ayat nikmat ganjaran Allah, maka mereka orang yang beriman akan mempunyai tarikan dan keseronokan seterusnya berusaha untuk menggandakan amal soleh, kerana amal soleh itulah sebagai bekalan untuk dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat nanti. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kemudian datang ayat 58, zalika nasluhu alayka min al-ayati wa dhikril hakim. Demikianlah kami bacakan kepadamu ya Muhammad sebagian ayat-ayat dan peringatan yang penuh hikmah. Jadi Allah menjelaskan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kisah ya qasasul anbiya, kisah Nabi Allah Isa alaihi salam yang Allah rakamkan dalam Al-Quran sebagai pelajaran dan peringatan kepada hamba yang beriman. Kemudian datang ayat 59 yang Allah nak beri contoh, beri misalan bahawa Nabi Allah Isa sama dari sudut penciptaan dengan Nabi Allah Adam. Ya, sebagai nak menjelaskan bahawa Nabi Allah Isa AS juga merupakan seorang Rasul, Nabi. Ya, sama dengan Nabi Allah Adam. Ya, yang Allah sebut ayat 59, inna mathala Isa indallahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Sesungguhnya perumpamaan penciptaan Nabi Allah Isa bagi Allah kamathali Adam, seperti mana penciptaan Nabi Adam. Khalaqahu min turab, diciptakannya Nabi Allah Isa dan Nabi Allah Adam alaihi masallatu wassalam daripada turab, daripada tanah. Thumma qala lahu, kemudian Allah berfirman kepadanya ciptaan tadi, kun, jadilah. Fayakun, maka jadilah ia. Maka yang kita baca sebelum ini, ayat yang kita baca sebelum ini, bahawa Nabi Allah Isa alaihi salam lahir tanpa bapa kerana Maryam tidak berkahwin. Dalam nama Maryam tidak berkahwin, Maryam mengandung. Maka Maryam mengandung tu kerana Allah tiupkan roh Nabi Isa dalam rahim Maryam. Jadi Nabi Isa dikandungkan oleh Maryam tanpa suami. Jadi Nabi Allah Isa alaihi salam tidak berbapa. Baik. Cuma ada ibu dikandungkan sebagaimana bayi-bayi yang lain. Maka Allah sebut sama dengan Nabi Adam. Nabi Adam lagi pelik kalau kita nak kupas dan bahaskan dari sudut penciptaan Nabi Allah Adam alaihi salam. Allah bentuk taswirkan bentuk Nabi Adam, kemudian Allah tiup roh. Nabi Allah Adam tak ada bapa. Nabi Allah Adam tak ada mak. Nabi Allah Adam tidak dikandungkan 9 bulan 10 hari. Nabi Allah Adam alaihi salam tidak dilahirkan. Jadi kalau ikut dari sudut penciptaan Nabi Allah Adam lagi pelik berbanding Nabi Allah Isa. Ya, kerana di sana ada i'tiqad, kepercayaan yang meletakkan Nabi Allah Isa anak Tuhan kerana tak ada bapa. Jadi bapaknya adalah Tuhan. Jadi bagaimana pula Nabi Allah Adam alaihi salam yang tak ada bapa, tak ada ibu, tidak melalui proses kelahiran. Maka Allah sebut dalam ayat ini nak menangkis
dakwaan yang mengatakan Nabi Allah Isa alaihi salam itu adalah anak Tuhan. Khalaqahu min turab, sama ya, diciptakan daripada tanah. Kita semua ini adalah saripati tanah, dicipta daripada tanah, dan nanti kita akan kembali kepada tanah. Itu setelah kita mati, kita akan dikebumikan ke dalam tanah balik. Kemudian ayat yang ke-60, ayat yang terakhir yang kita nak ambil kepahaman, al-haqqu min rabbika fala takum minal mumtarin. Kebenaran itu datang daripada Tuhanmu, karena itu janganlah engkau termasuk orang-orang yang ragu-ragu. Jadi janganlah kita tergolong dalam golongan yang ragu-ragu dengan peristiwa yang Allah rakamkan dalam Al-Quran. Muslimin muslimat rahimahkumullah, sekadar itu, karena itu telah pun masuk. Jadi mudah-mudahan beroleh manfaat dan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna min huma nusina وعلمنا منهما جهلنا ورزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والمحن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا دعاءنا وقراءتنا وحاجاتنا وأعمالنا ونياتنا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.